Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Anis Syazana binti Muhammad Bakri Ruzi, nombor matrik 077715. Insya-Allah dalam pembentangan ini kita akan bersama-sama membincangkan berkaitan tajuk yang sangat penting dalam dunia tasawuf iaitu al-khauf. Awalan al-muqaddimah. Al-khawf min Allah Ta'ala ya'idu min a'zami maqami as-saliqin, yakni takut kepada Allah merupakan salah satu maqam yang tertinggi dalam perjalanan seorang sufi menuju kepada Allah. Bahawa dafi'un an-qawmi yang ditaatii adalah sebab kembali dari limansi. Ia menjadi dorongan yang kuat untuk taat kepada Allah dan menjauhi maksiat wa huwa alamatu ala sidqi aliman kama qala ta'ala inna ma yakhshallaha min ibadihi alulama fatir ayat 28 takut kepada Allah adalah tanda keimanan yang tulen sebagaimana yang dinyatakan dalam surah fatir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ismi ni asma sal sembilan Mansur. Rak mutani bah sifur sabah sama ni sifur isnai. saya akan sambung ke bahagian tarif khaf. Maknanya al khaf uh, fi tasawuf. Al khaf wa al wajil wa rubah min syaitan makruh mutawaki al hurus. Khaf maksud asal takut dan cemas terhadap sesuatu yang buruk yang dijangka akan berlaku. Ini adalah uh, maksud bahasa yang umum. Uh, bagi hafli itu, perasaan tidak tenang dan was-was apabila menghadapi kemungkinan sesuatu yang tidak diini. Dalam konteks asaruf, ia lebih daripada sekadar rasa takut biasalah. Ia adalah keadaan hati yang peka terhadap kemungkinan dosa dan azab Allah. Kala al-Fari tu al min maklumah Menurut al-Fari wa al-Asfahani Khaf adalah jangkaan sesuatu yang tidak diingini Berdasarkan tanda-tanda yang ada Ini bermakna khaf bukan sekadar rasa takut Tanpa sebab tetapi ada sebab Dan bukti uh, yang membuat hati Merasa waspada terhadap sesuatu yang buruk Dalam kehidupan rohani Ini mendorong seseorang untuk berjaga-jaga Dan sentiasa waspada terhadap dosa dan kesalahan summa uh, qala Imam Ghazali ta'lamu al-kalma wa ihtiraku bi sababi tawqi'u makruh fil mustaqbal. Imam Ghazali menyatakan bahawa khauf adalah kesakitan dan kegelisahan hati kerana menjangkakan sesuatu yang buruk di masa hadapan. Ini menunjukkan bahawa khauf dalam tasawuf adalah satu pengalaman rohani yang mendalam di, di, mana hati merasa tersiksa dan terbakar uh, kerana takut akan hukuman Allah azab Allah uh, rasa ini bukan untuk melemahkan tetapi untuk membangkitkan kesedaran dan keinginan untuk berubah. Semakala Ibn uh, Taymiyah Al-Khuf Mahmud Yahjuzul Al-Amdu Allah. Uh, beliau menegaskan bahawa khauf yang baik adalah yang dapat menghalang hamba daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah. Ini bermakna khauf yang terpuji bukan sekadar rasa takut yang mem mem membebankan, tapi ia berfungsi sebagai pelindung dan pengawal yang menjauhkan uh, seseorang daripada dosa dan maksiat. Ee uh, Qala Ibn Qayyim hashiyatul tafwu ila al ma'asi wa tarak ila Allah. juga menjelaskan bahawa khauf adalah rasa takut yang mendorong seseorang meninggalkan dosa dan mendekatkan diri kepada Allah. Khauf ini berperanan sebagai pendorong utama dalam perjalanan taubat dan peningkatan spiritual kerana ia membuatkan hati sentiasa waspada dan berusaha memperbaiki diri akhirnya al-hafi tasawuf wa khashyatillah allati talfu al-abdu ila ta'ati wa tarak al-ma'siyat secara ringkas dalam tasawuf khauf ni adalah wasbt kepada Allah lah yang mendorong hamba supaya taat dan menjauhi maksiat ia adalah pada saya membentuk asas ketakwaan dan menjadi pendorong utama dalam kehidupan seorang salik untuk uh, sentiasa memperbaiki diri dan mendekatkan diri kepada Allah أسماء الخوف في النصوص الشريعة لما نمى الخوف لم نس شرعا من المهم أن ندرك أن الخوف له أسماء متعددة في القرآن الكريم والسنة النبوية وكل اسم يحمل معنى خاصا يظهر جانبا مختلفا من هذا الشعور النبيل adalah penting untuk kita memahami bahawa Al-Khawf mempunyai pelbagai nama dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Dan setiap nama mempunyai makna yang tersendiri yang menggambarkan keadaan hati seorang hamba dalam menghadapi keagungan Allah SWT. Awalan, Al-Khawf ma'al-almi wal-ma'rifah. Al -ma yakni takut yang lahir daripada ilmu dan kesedaran terhadap kebesaran dan keagungan Allah. Orang yang berilmu apabila mengenali sifat-sifat Allah seperti maha kuasa dan maha mengetahui akan merasai takut yang lebih mendalam. Di mana takut ini bukan kerana dia tidak tahu tetapi kerana makin mengenali, makin tunduk dan makin gentar. Kama Allah Ta'ala, innama yakshallaha min ibadihil ulama' surah Fatir ayat 28. Kesanian ar-ruhbah, khauf ma' wal izlali yakni takut yang disertai rasa hormat tunduk dan penuh pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala ia merupakan rasa takut yang memuliakan seorang hamba bukan sahaja takut dihukum tetapi dihormat dan agung terhadap Tuhan yang menciptakannya di mana takut ini menjadikan seseorang itu sentiasa merasa rendah diri dalam beribadah dan berdoa. Kama Allah Ta'ala, "Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghban wa rahban." Al-Anbiya ayat 90. Salisan, al-wajh, khawf ma'al idhutarabi wal khajali inda zikrillah, Ya'ni, perasaan gementar, gelisah dan malu apabila nama Allah disebut. Ini kerana takut yang sangat halus, bukan semata-mata takut kepada azab tapi rasa bersalah dan malu di hadapan Allah di mana hati orang yang beriman akan bergetar dan terkesan apabila mendengar kalimah Allah kerana mereka tahu mereka sering lalai kama Allah ta'ala innamal mu'minuna alladhina idza dzikrallahi wajalat qulubuhum al-anfal ayat 2 rabi'an ar-ru'b khauf mufadi'u yusabbibu al-idtirabi yakni ketakutan mendadak yang menyebabkan kegoncangan dalam hati dan jiwa di mana ia merujuk kepada takut yang datang secara mengejut, khususnya kepada orang-orang kafir dan musuh Allah. Ketakutan ini melumpuhkan semangat dan menjadikan mereka menjadi lemah. Kama Allah Ta'ala, Salul kifi kulu billadina kafaru ar-ru'b. Ali Imran ayat 151. Khamisan al fazaq Khaf syaridun ainda wuku'i amri azimi. Ia'ni takut yang sangat kuat apabila berlaku perkara besar seperti hari kiamat. Ini adalah takut yang amat dahsyat berlaku ketika seseorang menyaksikan kebesaran Allah secara langsung. Seperti ketika kita dibangkitkan dari kubur atau ketika mendengar tiupan sang kekala, ia menzahirkan kegentingan situasi akhirat. Kama kuala Allah Ta'ala wa hum min faza'i yawma aminun al-minun. Al-Anbiya ayat 103. Dalala al-khawf min al-Quran al-Karim. من سورة آل عمران آية 40 19 من شهودنا الذين يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمته عليكم واوفوا بعهدي وفي بي احلكم وايافرحوا صدق الله العظيم Uh, maksud dia, uh, Allah Allah memerintahkan Bani Israel Supaya menghati nikmatnya dan menunaikan janji mereka kepadanya Allah menegaskan bahawa ketakutan yang sebenar adalah takut kepada Allah sahaja Khauf di sini adalah rasa takut uh, dan hormat kepada Allah Yang mendorong seseorang untuk taat dan menjauhi dosa Ini menunjukkan bahawa takut kepada Allah adalah asas kepada ketakutan dan amanah seorang hamba Dalil okay, daripada Al-Quran untuk Huf Uh, daripada surah Nisa ayat 102 A'udzubillahi minasyaitonir wal yakhafullaha wal yakumu wa la yahifu. Uh, Allah menyuruh orang beriman supaya takut kepada-Nya dalam segala dalam segala keadaan dan melaksanakan ibadah dengan penuh keberanian tanpa takut kepada manusia. Ini menegaskan bahawa ketakutan yang sebenar adalah takut kepada Allah bukan kepada makhluk. ست رسنا أدلة من السنة النبوية وأقوال العلماء أولا الحديث من خاف أدلجا ومن أدلجا بلغ المنزلة ألا إن سلعة الله غالية ألا إن سلعة الله الجنة رواه الترمذي Orang yang takut akan segera bertindak dan ganjaran yang dicari ialah syurga yang mahal nilainya. ثانياً الحديث عينان لا تمسهما النار عين بكت من خشية الله وعين باتت تخرس في سبيل الله رواه الترمذي Mata yang menangis kerana takut kepada Allah dan tidak akan disentuh api neraka. Yang ketiga, qaulul Imam Al-Ghazali, kullama zada khawful 'abdi zada ijtihadahu fi taati Semakin tinggi rasa takut seseorang hamba, maka semakin gigih dia dalam ketaatan. Aqwalu Sufyan fil khauf. Pandangan pada sufi tentang khauf. من لم يسلو إلمه باليقين ويكله بالخوف وخوفه بالعمل وعمله بالإكلاس وإكلاسه بالمجهدة فهو من الحالكين. إمام جناة. إمام جناة من يتقن وهو خوف. الله بريكة بنتين. لا متعة كرهنيا. إلمه وهو كبرك يقين. كي قين من يمبل كان khawf mendorong amal-amal harus dengan ikhlas hanya dicapai melalui mujahadah melawan nafsu ini uh, menunjukkan bahawa perjalanan rohani adalah berperingkat dan saling berkaitan mereka yang terputus daripada peringkat ini akan berisiko tersesat wali la khawfu indahu li khawfu tuqi fil mustaqbal wali ibnu waqtu imam junay junay juga uh, menjelaskan bahawa wali tidak lagi mengalami khauf seperti orang biasa uh, kerana mereka hidup dalam masa kini bersama Allah wali itu ketakutan mereka telah berubah menjadi kedaruan dan penyerahan sepenuhnya kepada kehendak Allah al khawf suwatullah uh, yukawiyu bi asyawi ni uh, an imam azali Imam Razali menggambarkan khuf ni sebagai sulat Allah uh, yang berfungsi sebagai alat untuk mengembalikan hamba yang lalai ke jalan yang benar. Khuf ni adalah secara Allah uh, menindik hamba supaya bertawabat dan kembali kepadanya. Seterusnya, anwa' al-khuf. Al-khuf lahu anwa'u muta'adidah takhtalifu a'tharuha ala an nafsi wa minhab. Awalan al-khawf at-tabi'i Yang takut secara semula jadi terhadap bahaya seperti api, ular atau ketinggian Ia adalah naluri fitrah yang dicipta oleh Allah sebagai mekanisme perlindungan diri Sanian al-khawf as-syara'i al-mahmudah Yang takut kepada Allah yang membawa kepada taubat, amal soleh dan meninggalkan dosa Takut ini lahir daripada iman dan kesedaran akan balasan di akhirat kelak Serta menjadi dorongan untuk mendekatkan diri kepada Allah Salisan al-khawf al-marudiyu Awal al-mazmum, iaitu yani takut yang melampau hingga berputus asa daripada rahmat Allah, ia boleh menyebabkan seseorang itu hilang harapan, rasa tidak layak untuk bertaubat dan akhirnya menjauhkan diri daripada agama. Tawazin banyak khawf raja, Imbangan antara khawf dan raja.

Uh, bahawa Allah akan mengampuni dan menerima taubat hambanya. Keseimbangan ini penting untuk tidak terjatuh ke dalam putus asa atau kelalaian. Alaha <tik> farajat junahan at-ta'ir iza isa wa at-ta'ir ta'ra wa iza naqasa ahluhumah wa qa'at ta'ir imnu qayyim. Ibn Qayyim menggambarkan bahawa khawf ni dan Seperti dua sayap burung Jika kedua-duanya seimbang Burung tu boleh terbanglah dengan baik Namun jika salah satu hilang Atau tidak seimbang Burung tu akan jatuh Ini mengibaratkan bahawa Perjalanan rohani memerlukan kedua-dua Perasaan ini untuk terus maju La buddha lil mu'min min jama'in bainal al khawfa rojak Fala qalbu Al khawfu fayaqa'u Fayaqa'u fil Ya wala yaqali raja fa yakimu fi raflati Imam nawawi imam nawawi menegaskan bahawa seorang mukmin mesti menggabungkan khauf dan raja dalam hatinya jangan sampai ketakutan itu menguasai sehingga menyebabkan putus asa dan jangan pula harapan itu terlalu besar sehingga menyebabkan kelalaian dan lekha atawazinu bainal khauf wa raja huwa manhaj qurani wa nawawi Yukmal bihil mukmin masiratuhu arwahiyah kesimpulannya kat sini keseimbangan antara khauf dan raja adalah metodologi yang diajarkan oleh al-Quran dan as-sunnah untuk melengkapkan perjalanan rohani seorang mukmin dengan keseimbangan ini seseorang dapat berjalan di jalan Allah dengan penuh kesungguhan dan harapan seterusnya al farqu baina al-khauf al-mahmudi wal-madhmumi pertama al-khauf al-mahmud yang takut yang terpuji Yahusu ala taati wa yamna'u Takut ini menjadikan seseorang lebih rajin beribadah dan menjauhi dosa kerana sedar akan akibat perbuatannya Yadra'u al-tawadu' wal min Allah ia menanamkan rasa rendah diri dan rasa takut yang mendalam terhadap keagungan Allah. Qulil Al logazani alkhaufu sawtu allahi yasqubihi 'ibadahu ila at Al-logazani menggambarkan takut sebagai cambuk yang mendorong hamba ke arah jalan taat. Ibn Ibnul Qayyim idza mana'a sahibahu min al-ma'asi fa huwa mahmud. Qayyim menegaskan bahawa rasa takut itu mampu menahan seseorang daripada maksiat, maka ia adalah terpuji kesimpulannya takut yang baik membawa kepada perubahan yang positif di mana ia mendidik hati untuk sentiasa insaf, berhati-hati dan mendekatkan diri kepada Allah. Yang kedua, al-khauf al-madmum, takut yang tercela. Yu'ati ila al-qunuti wal ya'si. Rasa takut ini menjadikan seseorang rasa putus asa daripada rahmat Allah hingga hilang semangat untuk berubah. Ymnang al insan min al amali -salih. ia melemahkan motivasi untuk beramal kerana merasa diri terlalu berdosa dan tidak layak untuk bertaubat. Yuka lifu rajaa fi rahmatillahi, ia bercanggah dengan sifat harapan kepada Allah, sedangkan Islam mengajar kita untuk seimbang antara rasa takut dan berharap. Qala ta'ala Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim Az-Zumar ayat 53 Kesimpulannya takut yang tercela menjauhkan seseorang dari Allah dan menjerumuskan ke dalam keputusasaan yang dilarang oleh syarak. الصدع على الخوف على السلوك كسان خوف تحلق أقلع لن بدي الخوف هو سوى الله الذي يقوم به الشاردين أنبابه وهو السارش في الوحلمي يمنو كيم منور يمنو كيم خوف على السلوك Uh, Allah dia digunakan untuk mengembalikan hamba uh, yang lalai kepada jalan yang benar. Khauf ni berfungsi sebagai lampu dalam hati yang membezakan antara kebaikan dan keburukan. Seseorang yang takut kepada Allah akan sentiasa berjaga-jagalah dan berusaha menjauhi dosa serta bertaubat. Uh, dalam surah Al-Anbiya ayat 90, inna hum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana war bain warahabain. Firman Allah dalam surah Al-Anbiya Ayat 90 menunjukkan bahawa gabungan khawf dan rajak mendorong seseorang untuk bersegera melakukan kebaikan dan ibadah dengan penuh ikhlas dan semangat. Wa fariqul khawf qalban illa kharaba Abu Sulaiman Ad-Darani. Abu Sulaiman menyatakan bahawa tiada hati yang terpisah daripada khawf kecuali yang binasa. Ini menunjukkan bahawa khawf ni adalah ilmu pentinglah dalam menjaga kesucian hati dan akhlak seseorang. Al-haf yafuzu al-muslima wa yaqawi al al-aklaqiyah -akla -al wal al-istimaiyah. kepada Allah bukan sahaja uh, memberi kesan kepada individu tetapi juga kepada istimaiyah uh, iaitu masyarakat. Ia menjadi pengawal kepada tingkah laku individu dan mencegah kemungkaran dalam masyarakat sekaligus mengukuhkan ikatan moral dan sosial. Al-khawf yang menahu al-zalimu wa izuzi al-anlu wal isain. Khaf uh, membuatkan seseorang mukmin sentiasa memerhatikan perbuatannya kerana takut kepada Allah. Ini menghalang daripada berlaku kezaliman dan mendorong kepada keadilan uh, serta berbuat ihsan dalam setiap urusan. Menjadikan akhlak dan perilaku seseorang lebih baik dan mahmudah. Uh, terpuji. Wa akhiran al-khatimah. وفي الختام ندرك أن الخوف في التسوف ليس مشاعر مؤكدة بل هو مقام عميق وراسخ dalam tasawuf, Al-Khawf bukan sekadar perasaan sementara tetapi ia adalah makam, yakni kedudukan spiritual yang mendalam dan kukuh. Maksudnya, Al-Khawf ini adalah tahap di mana uh, dalam perjalanan rohani yang mempengaruhi seluruh hidup seseorang. Bukan hanya perasaan yang datang dan pergi. فهو دافع نحو التوبة والخشوع والاستقامة في الطريق إلى الله Al-Khuf dalam tasawuf adalah pendorong kepada perubahan positif dalam hidup seseorang di mana ia mendorong untuk kita bertaubat di atas dosa khusyuk dalam beribadah dan istiqamah dalam jalan menuju kepada Allah di mana rasa takut ini memberi kesan yang mendalam untuk kita menjadi lebih baik dalam setiap aspek kehidupan kita. نسال الله ان يرزقنا خشيته في السر والعلن وان يجعلنا من الذين يخافونه ويرجون رحمته والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته